Fi Zidalil Quran karya Asy-Syahid Said Qutb, diterjemah bahasa oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati ruh-ruh mereka. Pentafsiran ayat 211. Rangkaian ayat yang berikut pula menoleh kepada Nabi SAW dan berbicara dengannya. Ia menyuruh beliau bertanya, Bani Israel, mereka lah contoh manusia yang teragak-agak dari menyambut dakwah Allah sebagaimana telah dijelaskan sebelum ini di dalam surah ini. Berapa banyak bukti-bukti kebenaran yang telah ditunjukkan kepada mereka, tetapi mereka tidak pernah menyambutnya dengan baik, dan bagaimana mereka telah menukarkan nikmat Allah, iaitu nikmat keimanan dan kedamaian setelah mereka diberi penjelasan yang terang. Tanyakanlah Bani Israel, berapa banyak bukti kebenaran yang telah kami kurniakan kepada mereka, dan sesiapa yang menukarkan nikmat Allah setelah ia datang kepadanya, maka sesungguhnya Allah amat keras keseksaannya. Ayat 211. Rujukan kepada Bani Israel di sini merupakan satu rujukan yang tabi'i kerana ia mengingatkan sikap Bani Israel yang teragak-agak menyambut dakwah. Sikap mereka yang menolak dan enggan memasuki ke dalam kedamaian dengan keseluruhan jiwa mereka. Sikap mereka yang degil dan menuntut mukjizat-mukjizat. Kemudian sikap mereka yang terus keras kepala dan kufur. Sikap-sikap inilah yang menjadi penggelincir-penggelincir jalan yang diperingatkan Allah kepada kaum muslimin supaya mereka menghindarinya agar mereka terselamat dari akibat kecelakaan yang telah menimpa Bani Israel. Tanyakanlah Bani Israel, berapa banyak bukti kebenaran yang telah kami kurniakan kepada mereka. Pertanyaan ini tidak terhenti setakat hakikatnya yang lahir sahaja. Malah, pertanyaan ini merupakan salah satu cara penerangan untuk menjelaskan betapa banyaknya bukti-bukti kebenaran yang telah ditunjukkan Allah kepada Bani Israel, dan betapa banyaknya mukjizat-mukjizat yang diperlihatkan kepada mereka, sama ada atas permintaan mereka, atau kerana kedegilan mereka, atau diperlihatkan terus secara langsung kepada mereka kerana sesuatu hikmat yang tertentu. Walaupun sebanyak mana mukjizat-mukjizat yang telah diperlihatkan kepada mereka, namun mereka masih menunjukkan sikap ragu-ragu, teragak-agak, degil dan menjauhkan diri dari kedamaian yang memayungi dengan naungan keimanan. Kemudian diiringi dengan serangkai kata kesimpulan umum. Dan sesiapa yang menukarkan nikmat Allah setelah ia datang kepadanya, maka sesungguhnya Allah amat keras keseksaannya. Penghujung ayat 211. Nikmat Allah yang telah disebutkan di sini ialah nikmat kedamaian atau nikmat keimanan. Kedua-duanya seerti sahaja. Amaran dari perbuatan menukarkan nikmat ini adalah tepat dengan sikap Bani Israel dan keadaan mereka yang dinafikan dari nikmat kedamaian, ketenteraman dan kebantapan sejak mereka menukarkan nikmat Allah dan enggan mematuhi perintah Allah dengan menyerahkan kepada arahannya. Mereka selama-lamanya bersikap ragu-ragu, teragak-agak dan meminta-minta bukti mukjizat pada setiap langkah dan harakah. Kemudian mereka tidak juga percaya kepada mukjizat dan yakin kepada nur Allah dan hidayatnya. Ancaman dengan kesiksaan Allah yang amat berat itu memang sesuai dengan sikap Bani Israel, juga sesuai dengan orang-orang yang menukarkan nikmat Allah dan berlagak angkuh terhadapnya di setiap zaman. Kesiksaan dunia ke atas umat manusia yang menukar nikmat keimanan. Mana-mana umat manusia yang menukarkan nikmat keimanan akan menerima keseksaan yang teruk dalam kehidupan mereka di dunia sebelum menerima balasan keseksaan di akhirat. Lihatlah umat
manusia yang malang pada hari ini di seluruh dunia. Mereka mengalami keseksaan yang teruk dan keadaan hidup yang malang. Mereka mengalami kegelisahan dan kebingungan. Mereka makan satu sama lain, sementara individunya pula makan jiwa dan sarafnya sendiri. Ia memburu jiwanya dan jiwanya memburunya dengan berbagai-bagai momok dan hantu dan dengan kekosongan batin yang cuba dipenuhi oleh manusia-manusia moden hari ini. Dengan minuman-minuman keras dan dadah, dan kadang-kadang dengan harakat-harakat yang tidak menentu yang kelihatan kepada anda seolah-olah mereka sedang lari kerana diburu hantu-hantu. Dengan sekilas pandang pada gambar-gambar mereka dengan berbagai-bagai kedudukan yang aneh dan nampak jelas dibuat-buat, iaitu ada perempuan yang memerangkan kepalanya, ada yang mendedahkan dadanya, ada yang memakai gaun singkat, ada yang memakai topi yang ganjil berbentuk bintang, ada lelaki yang memakai tali leher yang dilukis dengan gambar kambing liar atau gajah, dan ada yang memakai kemeja yang bergambar singa atau beruang. Dengan sekilas pandang kepada tarian mereka yang gila-gilaan, nyanyian-nyanyian mereka yang simpang siur, gerak-geri mereka yang dibuat-buat, pakaian-pakaian mereka yang menyolok mata dalam setengah-setengah majlis kerajaan dan pertemuan, percubaan-percubaan mereka untuk menarik perhatian dengan kelakuan-kelakuan yang ganjil untuk memuaskan selera dengan cara dan gaya khas yang mengaitkan. Dengan sekilas pandang kepada perubahan-perubahan mereka yang kerap dan cepat dalam selera-selera nafsu mereka, dalam cara mereka memilih suami dan isteri, sahabat, teman dan fashion-fashion pakaian yang di antara musim ke musim, malah di antara pagi dan petang. Semuanya ini membayangkan keadaan jiwa mereka yang amat gelisah dan jiwa mereka yang tidak tenteram dan damai. Membayangkan keadaan jiwa mereka yang dikongkong oleh perasaan jemu dan bosan yang dibencikan mereka, dan seterusnya membayangkan pelarian dari diri sendiri yang kosong dan lompong, dan dari jiwa sendiri yang sunyi, sepi, seolah-olah diburu oleh jin dan hantu. Ini semua adalah balasan keseksaan dari Allah terhadap orang-orang yang menyeleweng dari agama Allah dan tidak memperdulikan dakwahnya yang menyeru, "Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam kedamaian dengan seluruh jiwa kamu." Ayat 208. Keimanan yang percaya kepada nikmat Allah yang dikurniakan kepada para hamba-Nya, sesiapa tidak dapat menukarkannya melainkan ia akan ditimpa oleh azab keseksaan Allah jika ia bertukar. Wa'auzubillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.